Seorang gadis berkongsi rekaman video berjudi ke satu kawasan perkelahan di dalam hutan. Difahamkan gadis itu dan rakan-rakannya telah ke Danau Kaca yang terletak di daerah Jambi, Indonesia. Menariknya, kawasan itu sangat cantik kerana air di sungai itu sangat jernih seperti kaca. Bagaimanapun, di sebalik keindahan alam semula jadi yang dikongsikan, beberapa orang netizen terlihat sosok menyeramkan di dalam rakaman itu sekaligus mengundang pelbagai reaksi di kalangan warga mayang. Thank you.